Salam sejahtera, terima kasih kerana bersama dengan saya di Nazilin Unity Channel Pegawai Jaibz, Imam Masjid di Rehman Gara-gara didakwa menerima rasuah lebih 1 juta ringgit seorang Apa punya cerita ni sampai pegawai Jaibz dan Imam Masjid pula di Rehman Ini bukan orang biasa-biasa ini orang yang luar biasa. Tapi Direman pula karena didakwa menerima rasuah lebih 1 juta ringgit seorang. Apa yang mereka buat ni? Dari mana rasuah itu dan apa tujuan rasuah itu diberi? Ikuti ikut, uh, ulasan kali ini. Pegawai kanan Jabatan Hal Ehwal Agama Islam Perlis, Jaibs dan imam sebuah masjid di Kangar direman Selepas didakwa menerima rasuah berjumlah 1 juta 183 ribu dan 140 ringgit Berhubung Pengurusan pendaftaran pernikahan Di negeri itu sejak 2 tahun lalu Menurut laporan Tiga individu termasuk anak kepada imam masjid akan direman selama lima hari sehingga 9 Jun ini bagi membantu siasatan berhubung penerimaan suapan sejak April tahun 2022 sehingga Jun 2023. Ketiga-tiganya yang berusia 25 tahun hingga 52 tahun itu ditahan Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia SPRM negeri Perlis di beberapa lokasi berasingan di Kangar semalam. Lapor Harian Metro. Perintah reman dikeluarkan Magistrate Ana Rozana Muhammad Nur selepas ketiga-tiganya dibawa ke Mahkamah Magistrate Kangar hari ini. Sumber SPRM berkata, Dalang yang bertugas sebagai penjawat awam berusia 45 tahun ditahan di pejabat Jaips jam 4.10 petang. Manakala dua lagi ditahan di pejabat SPRM Perlis di Kangar jam 6 hingga 6.15 petang selepas dipanggil untuk memberi keterangan. Dalang dipercayai bekerjasama dengan imam masjid dan anak kepada imam berkenan yang juga pemilik sebuah syarikat yang bertindak sebagai perunding dalam menguruskan urusan pernikahan di Perlis. Siasatan awal kita pada waktu ini mendapati bagi setiap permohonan nikah terutama untuk pasangan yang bernikah di Thailand dan mahu mendaftarkan pernikahannya itu semula di negara ini mereka akan berhubung dengan syarikat yang menguruskan pernikahan ini yang diwakili atau dimiliki oleh anak kepada imam masjid itu. Syarikat yang beroperasi di Kangar ini kemudian akan meminta pasangan yang mahu mendaftarkan pernikahan itu bayaran sekitar 5000 ringgit sebagai wang pendaftaran pernikahan berkenan. Katanya ketika ditemui di perkarangan kompleks Mahkamah Kangar katanya daripada jumlah itu RM2000 Malaysia akan dibayar kepada dalang iaitu pegawai Jaeps sebagai wang denda pasangan terbabit kerana bernikah di Thailand bakinya dibahagikan sesama mereka bertiga ketiga-tiganya disyaki terbabit dalam urusan pendaftaran pernikahan yang tidak mengikut prosedur yang ditetapkan Seperti pasangan tidak bermastautin mengikut tempo seperti sepatutnya sesatan turut mendapati terdapat juga kesalahan pasangan tidak hadir Dan tidak dicatatkan dalam buku daftar pernikahan Selain tidak melalui mahkamah syariah Sekian untuk kali ini Jangan lupa tinggalkan komen Anda Laporan ini dipetik daripada Harapan Deli Kita jumpa lagi Bye-bye Salam sejahtera. Terima kasih telah bersama dengan saya di Nazali Unity Channel. Dari file SPRM, dari file PDRM, dari file Kuasa di Malaysia, hari ini kita dikejutkan dengan pembongkaran, pendedahan, tangkapan, dan penahanan. Syndicate mengelak cukai terbesar di pelabuhan Klang, yang mana kita terkejut. kerana sebesar ini jumlah ketirisannya. Ha. Ini memang bukan calang-calang. Kita ingin ucapkan tahniah syabas kepada kerajaan yang ada sekarang khususnya pimpinan Perdana Menteri Anwar Ibrahim yang bersungguh-sungguh memerangi istihar perang habis-habisan terhadap rasuah, penyalahgunaan kuasa, penyelewengan dan juga pecah amanah. Sindiket ini mengelak cukai terbesar di pelabuhan Klang yang mengejutkan jumlah ketirisannya. Sindiket penyeludupan dan pengelakan cukai terbesar di pelabuhan Klang membabitkan ketirisan berjumlah 3.5 bilion. Wow, ini jumlah yang sangat besar. Bayangkan 3.5 bilion itu sepatutnya boleh menjadi sumber pendapatan negara melalui pungutan cukai. Tapi ada yang sanggup melakukan sindiket ini sehingga negara kerugian 3.5 bilion sejak 10 tahun lalu. Bayangkan 3.5 bilion ini kalau dikembangkan melalui pemajuan pembangunan negara berapa banyakkah yang dinikmati oleh rakyat Malaysia. Sindiket ini yang berlangsung sejak 10 tahun lalu berjaya dibongkar oleh pasukan khas yang diketuai Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia SPRM. Dalam operasi khas di Selangor dan Kuala Lumpur baru-baru ini, pasukan khas tiga agensi telah menahan sebanyak 19 buah lori kontena di Syaki, membawa pelbagai jenis barangan lari cukai yang diseludup keluar tanpa melalui pemeriksaan pihak berkuasa Selain SPRM, pasukan khas risikan turut melibatkan Jabatan Kastam di Raja Malaysia dan Lembaga Hasil Dalam Negeri LHDN Sumber SPRM berkata risikan pasukan khas berjaya mengesan 10 syarikat forwarding ataupun ejen penghantaran yang digunakan bagi menyeludup barang-barang import dengan membuat pengisytiharan cukai palsu. Dianggarkan sindiket ini menguruskan lebih kurang 3,000 kontena sebulan. Oh punya banyak Hasil ketirisan cukai Bagi tempo 10 tahun Dianggarkan sebanyak 3.5 bilion Berdasarkan Cukai minimum ribu 7000 bagi setiap kontena Bagi mengelak dikenakan cukai sindiket ini Membuat pengisiran palsu Menggunakan borang custom 9 Untuk tujuan pecah kecil pukal dengan mengistiharkan barangan tidak bercukai seperti kerusi roda dan barangan perubatan jelas sumber itu sendikit tersebut dipercayai didalangi seorang lelaki warga asing yang mana ibu pejabatnya dipercayai berada di luar negara sendikit itu dipercayai sudah beroperasi sejak lebih 10 tahun lalu Hasil risikan dijalankan lebih 3 bulan mendapati modus operandi sindiket ini adalah menggunakan pelbagai syarikat forwarding yang didaftarkan atas nama-nama individu yang tidak tahu menahu mengenai urusan import serta eksport berkenaan. Ia bertujuan bagi mengaburi mata pihak berkuasa selain bagi membolehkan ahli-ahli sindiket ini terlepas sebarang tindakan dengan alasan tidak mempunyai kaitan dengan syarikat-syarikat berkenaan katanya hasil risikan juga mendedahkan kontena itu akan memasuki gudang berlesen awam pelabuhan utara hanya untuk tempoh 10 hingga 15 minit sahaja bagi mengaburi mata pihak berkuasa serta tidak melalui proses pemeriksaan kastam dan terus keluar untuk diedarkan ke seluruh negara. Sementara itu, Ketua Pusuruja SPRM Azam Baki berkata, pihaknya telah membuat tangkapan serta mendapat uh, perintah reman empat hari terhadap dua individu di Syaki terlibat sindiket berkenan. Kami juga mengenal pasti identiti semua pihak termasuk dalang utama dipercayai berada di luar negara, pemilik syarikat ejen forwarding serta pegawai-pegawai kastam -pegawai yang bersokongkol dengan sindiket ini dan akan menahan mereka dalam masa terdekat katanya. Katanya lagi siasatan akan dijalankan secara menyeluruh termasuk bawa akta SPRM 2009 Akta Pengguhan Wang Haram, Akta Kastam 1967 dan Akta Bawah LHDN. Mac lalu, Ispiarim berjaya membongkar sindiket penyeludupan dan lari cukai di kargo lapangan terbang antara bangsa Kuala Lumpur KLIA Sepang mencecah 2 bilion ringgit Malaysia bagi tempo 3 tahun. Wow. ini memang hebat dan luar biasa. Sekian untuk kali ini, ikuti terus ulasan selepas ini. Salam sejahtera, terima kasih karena bersama dengan saya di Nazilin Unity Channel. Ini soalan paling hebat untuk Perikatan Nasional Pembangkang, khususnya PAS yang seolah-olah menjadi hero baru-baru ini. Persoalan ini ditimbulkan oleh Siti Nurzawani, ditulis oleh Siti Nurzawani di Harapan Delhi. Dengan soalan, Pas pergi mana masa rumah penduduk jalan atas paloh kena robo. Itu soalan netizen. Berikutan perubahan rumah di kampung Sri Makmur di Gombak, Selangor sekarang ini, baru-baru ini, yang menyaksikan pembangkang begitu gairah bersuara. Penggunaan media sosial bertanya di manakah suara blok itu ketika penduduk jalan atas Palo Kota Bahru mengalami nasib yang sama? Itulah orang kata. Kalau orang yang buat dia kata salah. Kalau orang yang buat dia kata itu dosa besar. Tapi bila di tempat dia yang berlaku, dia diam-diam saja kata netizen. Jadi netizen tanya, Pergi mana Perikatan Nasional PAS Masa rumah penduduk jalan atas Palo Kena robo Jika dibandingkan Penduduk di jalan atas Palo Yang rumahnya dirobo waktu itu Adalah rakyat Kelantan sendiri Namun Di kampung Sri Makmur Kawasan itu sudah dikuasai oleh kumpulan warga asing nah, Ini yang mungkin anda tak pernah tahu Kawasan perkampungan di Sri Makmur Selangor, Gombak Selangor itu sebenarnya Sudah banyak dikuasai oleh kumpulan warga asing Manakala penduduk di jalan atas palo Yang rumahnya diroboh waktu itu sebenarnya adalah rakyat Kelantan sendiri. Jadi di mana suara Perikatan Nasional PAS waktu itu? Maka dengan itu, Kerajaan Selangor di bawah Datu Sri Amiruddin Syari telah pun memberi pampasan dan penempatan semula kepada penduduk asal sahaja. Exco Kelantan Hilmi Abdullah ketika sidang Dewan Undangan Negeri itu pada Mac tahun ini pernah berkata, Mengikut undang-undang, semua penduduk setinggan yang duduk di tanah milik kerajaan tidak layak menerima sebarang pampasan. Justru, warganet mempersoal mengapa pembangkang terutama PAS beriaya mahu dilihat juara dalam soal kampung Sri Makmur. Sedangkan kumpulan itu juga yang mengabaikan penduduk kampung atas jalan palo. Saudara-saudara sekalian yang dekat Kelantan tu sah-sah orang Kelantan tapi kena hambat juga yang dekat Selangor ini sah-sah majoriti bukan orang asal Selangor logik juga kena hambat komen pengguna X di IK Topek serangan balas netizen terhadap pas berikutan ketua pemuda PAS Selangor Muhammad Sukri Omar Terus membangkitkan soal Al-Quran yang didakwanya tertimbus di bawah runtuhan rumah di kampung Sri Makmur Menurut mereka, pas cuba mengalihkan isu sebenar menggunakan isu Al-Quran Untuk menyerang kerajaan Untuk rekod, perubahan rumah di kampung Sri Makmur dilakukan selepas banyak peluang telah diberikan kepada penduduk kampung berkenan sejak tiga tahun lepas notis berpindah dari perkampungan itu juga sebenarnya telah dikeluarkan lebih awal sejak 2006 namun terdapat penduduk yang enggan mematuhi arahan berkenan sekian dulu untuk kali ini jangan lupa tinggalkan komen anda untuk isu kali ini kita jumpa lagi dan tekan butang subscribe untuk bantu saya meningkatkan channel ini kita jumpa lagi salam jetra terima kasih kerana menonton channel Nazilin Unity. Pernah dengar satu lagu? Apakah kau sudah lupa? Apakah kau sudah lupa janji-janji manismu dahulu? Apakah kau sudah lupa perbuatan-perbuatanmu yang dahulu? Itulah lagu yang paling sesuai dinyanyikan untuk Perikatan Nasional dan juga PAS menurut netizen dan penganalisis politik bebas. Mereka kata Tuan Ibrahim lupa pas gagal hapus judi semasa jadi kerajaan. Itu kata ahli EMK, pemuda PKR, wilayah persekutuan. Apabila mereka membidas timbalan Presiden PAS, Tuan Ibrahim Tuan Man yang berkata, kemenangan Islam mampu memperbetulkan dasar dan kemungkaran seperti perjudian. Namun demikian, mereka lupa Mereka pernah jadi kerajaan sebelum ini Ketua penerangannya Muhammad Azza Salahuddin merujuk laporan yang disiarkan portal Haraka Daily semalam bertajuk Dosa terampun dengan sebab kemenangan Islam yang kini sudah dipadam Muhammad Azza berkata, laporan itu penuh dengan kecelaruan dan bersifat dangkal. Tuan Ibrahim mengatakan, premis perjudian wujud kerana kelulusan diberi oleh pemimpin yang berkuasa dengan mendapat kuasa melalui pilihan raya. Adakah Tuan Ibrahim terlupa semasa PAS menjadi kerajaan? ...selama 33 bulan di bawah Perikatan Nasional. PAS sendiri gagal untuk menghapuskan aktiviti judi dan kedai judi... ...soalnya dalam kenyataan hari ini. Saudara-saudara sekalian, 33 bulan itu bukan satu tempoh yang pendek. Ia ya, lebih daripada satu tahun. Kalau benar PAS serius mahu mengotakan janji serius mahu melakukan apa yang mereka mahu lakukan yaitu menghapuskan semua premis perjudian pastilah selama 33 bulan itu boleh dilaksanakan tapi tak tak terjadi apa yang dikatakan itu kalau mungkin 3 bulan mungkin sukar tapi kalau 33 bulan pastilah boleh dilakukan apa yang dijanjikan itu dalam laporan harakat Delhi itu Tuan Ibrahim antara lain berkata kemenangan Islam dalam pilihan raya akan menyebabkan dosa golongan terdahulu diampunkan seperti dinyatakan Allah di dalam Al-Quran memetik sirah kemenangan Rasulullah dia berkata keampunan ilahi disebabkan berlaku perubahan kepada pentadbiran yang menghapuskan maksiat yang telah dibenarkan oleh pentadbiran terdahulu. Malah katanya, pentadbiran itu mendapat kuasa hasil sokongan rakyat terdahulu yang menyebabkan semuanya bersokongkol dengan maksiat itu. Bagaimanapun, Muhammad Azhar berkata keadaan lebih teruk semasa PAS menjadi sebahagian daripada kerajaan. Apabila cabutan khas judi dinaikkan daripada 8 kepada 22 kali setahun. Lebih hina dan jijik lagi kegagalan PAS untuk menghapuskan judi serta menaikkan cabutan khas judi semasa menjadi kerajaan bukanlah hasil daripada menang pilihan raya. Tetapi hasil daripada tebuk atap yang terbentuk daripada satu pakatan dan komplot jahat yang menjatuhkan kerajaan yang dipilih oleh rakyat katanya lagi. Berhubung kenyataan Tuan Ibrahim berkenan kerajaan PAS di Kelantan, berjaya menghentikan dasar yang bercanggah dengan Islam, Muhammad Azza membangkitkan kadar kemiskinan di negeri itu yang menurutnya membimbangkan. Dia membangkitkan data yang dikeluarkan unit penyelarasan pelaksanaan ICU Kelantan yang mencatat golongan ketua isi rumah KIR miskin dan miskin tegar yang meningkat daripada 68,000 kepada 78,000 setakat 31 Januari lalu. Setelah bertahun pas mentabir Kelantan, kemudahan infrastruktur dan penyediaan air bersih kepada rakyat sendiri, Kelantan sendiri pas gagal untuk laksanakan. Sehingga rakyat Kelantan mula rasa terbeban kata beliau nasihat saya kepada para pemimpin PAS supaya berhentilah daripada menggunakan nama Islam sebagai modal politik murahan untuk menipu rakyat buktikan kehebatan Islam itu daripada perbuatan dan bukan hanya daripada penipuan halusinasi kata beliau lagi saudara-saudara sekalian itu adalah komen daripada pemuda PKR AMK wilayah Persekutuan iaitu Muhammad Azza apabila membidas kenyataan Tuan Ibrahim tentang kemenangan Islam mampu memperbetulkan dasar dan kemungkaran seperti perjudian. Namun demikian, laporan itu telah pun dipadam oleh Haraka Delhi tetapi sempat diberikan komen oleh semua penganalisis politik. Persoalan besar Tuan Ibrahim lupa pas gagal hapus judi semasa jadi kerajaan. Sekian dulu Malaysia kita punya. Kita jaga sama-sama. Cintai Malaysia ku. Kita jumpa lagi. Bye-bye. Salam sejahtera. Terima kasih kerana bersama dengan saya di Nazeling Unity Channel. Sejak dua menjak ini, tiba-tiba Tun Mahathir banyak sekali permintaan. Ada yang kata adakah itu permintaan-permintaan akhir petanda-petanda akhir daripada Tun Mahathir yang terkini berkaitan dengan permintaan Mahathir supaya mahkamah RCI Batu Putih terbuka kepada umum. Ada yang bertanya, kenapa Mahathir mahu supaya perbicaraan ini terbuka pada umum? Sedangkan ianya lebih kepada menyasat apa yang berlaku, Saudara-Saudara sekalian, lebih penting lagi, apa sebenarnya yang mahu ditunjukkan oleh Mahadir melalui um, mohon Mahkamah RCI Batu Putih terbuka pada umum, apa yang dia nak tunjukkan dalam hal Mahkamah berkaitan RCI ini, memang kita semua nak tahu juga, tapi laporannya ada dalam bentuk bertulis dan lebih penting lagi kita juga mahu supaya tiada perkara-perkara yang sulit yang boleh terlepas. Maklumlah mungkin ada perkara sulit yang akan terpaksa dikemukakan dalam RCI tersebut. Tapi itulah kita pun hairan. Kenapa Tun Mahathir tiba-tiba mahu pula mahkamah RCI Batu Putih terbuka pada umum? Bekas Perdana Menteri Dr. Mahathir Mohamad telah memfailkan semakan kehakiman berhubung prosiding suruhan jaya siasatan diraja RCI yang sedang berlangsung bagi menyiasat isu kedaulatan berhubung Pulau Batu Putih, Middle Rocks dan South Ledge. Mahkamah Mahathir memohon mahkamah untuk memerintahkan prosiding tertutup itu terbuka kepada umum dan memecat tiga daripada tujuh ahli panel RCI kerana didakwa berisiko berat sebelah. Wah, menjadi persoalan ialah siapa Tun Mahathir sehingga mahu perkara-perkara seperti ini boleh dilakukan khas untuk dia. Pertama, meminta prosiding tertutup itu dibuka kepada umum. Yang kedua, meminta pula tiga daripada tujuh ahli panel RCI dipecat. Saudara-saudara sekalian ini memang amat pelik lagi luar biasa. Kalau dulu dalam perbincangan Najib dan Rosmah banyak permintaan-permintaan pelik seperti ini berlaku. Dulu Mahadir cuba kecam macam-macam dia kecam, tapi kali ini pula dia juga yang buat bila dia mahu supaya tiga orang daripada tujuh ahli panel RCI dipecat. Pada pendapat netizen, kenapa pula nak pecat? adakah Tun Mahathir takut ataupun adakah um, panel yang mau dipecat itu ada pengetahuan mereka yang lebih tinggi lebih baik Mahathir juga memohon pengistiharan mahkamah bahawa dia adalah orang yang kelakuannya menjadi subjek siasatan atau yang terlibat dalam perkara itu yang disiasat oleh RCI mengikut Seksyen 18 Akta Suruhan Jasa Setan Diraja 1950. Seksyen 18 Akta Suruhan Jaya Siasatan Diraja memberi hak kepada orang berkenan untuk diwakili peguam sepanjang prosiding di hadapan pesuruh jaya. Mahadir juga mahu RCI memberikan dia dan peguamnya dengan semua dokumen, senarai saksi dan bukti, bukti dokumentari lain yang akan dibentangkan pada siasatan itu. Dia memohon perintah mahkamah supaya prosiding RCI ditangguhkan sementara menunggu penyelesaian semakan kehakiman. Sijil segera juga telah difailkan untuk perbicaraan diadakan secepat mungkin oleh Mahkamah Tinggi Kuasa-Kuasa Khas dan Rayuan Kuala Lumpur memandangkan anak guam kami Mahathir telah disepina untuk menghadiri prosiding RCI pada 12 Jun, kata peguamnya Rafiq Rasid pada satu kenyataan hari ini. Sebelum ini Mahathir mendakwa prosiding RCI diadakan secara tertutup tanpa memberitahu dia atau pasukan peguamnya. Peguamnya secara tidak sengaja mengetahui tentang prosiding itu dan hadir perbicaraan pada 21 Mei serta membuat beberapa permohonan dan bantahan. Bagaimanapun usaha peguam Mahathir telah ditolak dan terpaksa tidak menyertai baki prosiding berkenaan. Mahathir kemudian disepinah untuk hadir perbicaraan RCI pada 12 Jun. Ha. Sekian dulu untuk kali ini. Jangan lupa tinggalkan komen anda, tekan butang subscribe. Kita jumpa lagi. Bye bye. Salam sejahtera. Terima kasih kerana bersama dengan saya di Nazilin Unity Channel. Pernah dengar anak pembangkang didakwa kerana terima rasuah? Kalau tak pernah dengar, jom sini. Kita ceritakan isu kali ini. Isu kali ini paling menarik apabila ia melibatkan anak ketua pembangkang iaitu Datuk Seri Hamzah Zainuddin. Hari ini anak beliau telah pun didakwa menerima rasuah sebanyak 100 ribu ringgit. Saudara-saudara sekalian, uang satu ringgit, dua ringgit, sepuluh ringgit, seratus ringgit, satu ribu ringgit, sepuluh ribu ringgit, satu ratus ribu ringgit, kalau sudah rasuah, itu tetap namanya haram. Rasuah ni satu penyakit yang parah, yang parah, yang boleh menghancurkan masyarakat, yang boleh menghancurkan negara. Rasuah ini patutnya tidak ada. Bayangkan, kena rasuah, sekolah tak siap. Kena rasuah, rumah tak siap kerana rasuah negara diceroboh oleh pendatang asing kerana rasuah negara boleh dijajah oleh orang lain namun demikian itu semua hanya kata-kata biasa hari ini kita digemparkan apabila anak ketua pembangkang didakwa terima rasuah satu ratus ribu ringgit apa cerita kenapa didakwa anak kepada ketua pembangkang merangkap setiausaha agung bersatu Datuk Seri Hamzah Zainuddin mengaku tidak bersalah atas pertuduhan menerima rasuah bernilai rm ringgit. Tertuduh Muhammad Faisal Hamzah mengaku tidak bersalah sejurus mendengar pertuduhan dikemukakan terhadapnya di hadapan Hakim Rozina Ayub. Ahli perniagaan itu mengaku tidak bersalah ketika dihadapkan di Mahkamah Seksyen Kuala Lumpur hari ini atas pertuduhan menerima rasuah bernilai RM100,000. Faisal berumur 40 tahun didakwa menerima wang itu daripada Izmir Abdul Hamid sebagai bayaran untuk High Tech Padu Berhad High Tech Padu melantik syarikat Rimba Merpati Sendirian Berhad dan syarikat Permai Solution sebagai perunding pemasaran. Kesalahan itu dikaitkan dengan high tech padu yang dikatakan diberi tender 33 juta oleh Suruhanjaya Syarikat Malaysia SSM untuk pembekalan, penyewaan, pelaksanaan, latihan Sokongan dan penyelenggaraan infrastruktur keselamatan. Dia didakwa melakukan kesalahan itu di sebuah pejabat dekat Publika Shopping Gallery, Jalan Duta Mas 1, Kuala Lumpur, pada Mac 2018. Sekiranya disabitkan kesalahan mengikut Seksyen 16 dalam Kurungan E, Kurungan E Akta SPRM 2009. Dia boleh dipenjara sehingga 20 tahun, denda 5 kali ganda nilai rasuah atau 10 ribu yang mana lebih tinggi. Susulan pengakuan tidak bersalah oleh tertuduh, mahkamah kemudian membenarkan Faisal dibebaskan dengan jaminan RM25,000 dengan seorang penjamin. Hakim turut memerintahkan tertuduh menyerahkan pasport kepada mahkamah sehingga kes selesai selain menetapkan 5 Julai depan untuk sebutan semula kes tersebut. Pendakwaan dijalankan oleh Timbalan Pendakwa Raya Mahadi Abdul Jumat manakala tertuduh diwakili Peguam Bela Ramvinder Singh Dalula. Pada April tahun lalu, Faisal mengaku tidak bersalah. Terhadap sembilan pertuduhan, berhubung penyelewengan minyak masak bersubsidi di Kemak Malaysian Seremban. Sekian dulu untuk kali ini, jangan lupa tinggalkan komen anda, tekan butang subscribe, kita jumpa lagi. Bye bye.